kerajaan di sana. Jadi misalnya katakanlah orang tuh misalnya dia daripada Kesultanan Al-Kasyiri misalnya. Dulu ini cerita zaman dulu. Ternyata daripada Kesultanan Al-Kasyiri, jalan daripada Kesultanan Al-Kasyiri nak pergi Mekah tuh tak ada. Tak selamat jalannya. Jadi dia pun akhirnya menumpang pergi ikut rombongan Kesultanan Al-Kabsi. Kesultanan Al-Kabsi. Ada jalan menumpang dengan mereka, maka dia kena ikut menumpang dengan rombongan Kesultanan Al-Kabsi tadi, sekalipun jauh. Jaraknya kan lebih jauh jaraknya daripada Kesultanan Al-Kasih ke Mekah tadi. Kesultanan Al-Kasih ke Mekah dekat aja, lebih dekat daripada Al-Kasih ke Mekah. Walaupun lebih jauh Al-Kasih ke Mekah, tapi dia ada jalan nak ikut rombongan tu, ikut rombongan tu. Dia mesti kena ikut rombongan tu. Ataupun bahkan atau Al-Kabsi tak boleh juga, Awi Syami, atau dia kena ikut rombongan jemaah haji daripada negeri Syam. Jadi jalan dia daripada Yaman, dia pergi Afrika dulu, pergi Ethiopia, pergi Mesir, lepas tu dia pergi ke Syam. Di Syam dia bergabung dengan rombongan jemaah haji daripada Syam. Misalnya jemaah haji daripada Syria, baru dia sampai dekat Mekah. Tak apa, dia mesti kena ikut jalan itu. Payah Rujul, maka dia bergabung dengan rombongan haji berkenaan. Begitu juga dengan kita sekarang ni. Kita nak pergi haji, ikut jalan yang biasa. Jalan yang biasa ni misalnya kita nak beli tiket flight, kemudian sampai dekat Mekah, bagi pasport kan, dengan guna visa pelancong misalnya. Itu jalan biasa. Tak boleh nak pergi haji lagu tu. Sekarang ni nak pergi haji kena ada visa haji. Maka kalau nak kena ada visa haji, kita kena daftar dengan muassasah. Kita kena daftar dengan tabung haji, kita kena daftar dengan Andalusia ke atau apa kan. Penyedia layanan haji ni, khidmat haji ni kan. Jadi kita kena ikutlah jalan biasa, beli tiket flight kemudian cop pasport dekat Arab Saudi tak boleh sebab nak kena ada visa haji, maka kita kena ikutlah jalan dengan tabung haji. Walaupun nak kena tunggu 10 tahun, nak kena tunggu 15 tahun, tapi kita tetap kena ikut mereka sebab jalan yang lain lebih tidak boleh. Tuh jalan yang lain tidak boleh. Okey, titik. Naam, ya. Lau furida, kalau diandaikan. Lau furida, kalau diandaikan anna jami'at turuq la takhlu anil maksi. Bahawa semua jalan-jalan yang tersedia ni la takhlu anil maksi, semuanya tu tidak kosong daripada kutipan-kutipan yang zalim. Tidak kosong daripada kutipan, artinya jalan tu tak selamat. Ada saja kutipan-kutipan duit-duit cukai-cukai yang zalim ni, yang tidak sepatutnya dikutip. Kalau untuk tiket kapal terbang, kalau untuk tiket untuk penginapan, kalau untuk makan minum tu memang dah sepatutnya kan. Ini ada kutipan-kutipan yang tidak masuk akal. Bayaran-bayaran yang tak apa-apa. Ini tak betul. Semua jalan, semua buat lagu tu. Ini haji memang dah jadi betul-betul bukan lagi semata-mata untuk ibadah, tapi dah jadi bisnes yang menguntungkan, yang sangat menekan kepada jemaah-jemaah ni. Bisnes tu bisnes lah juga, tapi janganlah nak melampau kan. Ni dah jadi melampau pula. Au ghalabal halak, ataupun jalan tu memang tak selamat langsung. Jalan tu memang tak selamat langsung. Ghalabal halak, dominan akan kebinasan, misalnya guna kapal yang dah buruk, yang tak diselenggara dengan baik misalnya. Ini belum sampai Mekah dah jatuh kapalnya misalnya. Itu namanya ghalabal halak. Awis tawal amran, atau istawal amran, artinya boleh jadi jatuh, boleh jadi tak jatuh. Mungkin jatuh, mungkin tak jatuh. Mungkin ada kutipan zalim, mungkin tak ada kutipan zalim. Tu fala wujuba, maka pada ketika itu tak wajib pergi haji sebab dikatakan tiada istita'ah pada ketika itu. Maka tak wajib pergi haji. Tuh. Tapi selagi mana masih ada jalan yang selamat untuk kita pergi haji, maka kita kena tempuhi jalan yang selamat tadi itu, walaupun mesti menunggu dengan waktu yang lama. Itu dia.
Ini konteks di zaman kita sekarang ini seperti misalnya karena ada sekatan pisah kan atau faktor keselamatan dan lain sebagainya. Di zaman kita sekarang kita tak boleh nak pergi bersendirian, ya kita kena ada jalan nak pergi dengan muasasah, kita kena ikut muasasah lah walaupun nak kena tunggu lama kan. Tuh titik faidatun. Faidatun min syurutil istita'ati, di antara syarat istita'ah juga. Di antara syarat orang tu dikatakan mampu pergi haji tu apa dia? Kaunul mali fadilan an mu'nati man alaihi mu'natuhum, keadaan harta dia itu masih ada fadil, masih ada baki lebihan daripada menafkahi orang yang wajib dinafkahinya. Jadi seorang yang nak pergi haji, dia perlu memastikan harta dia itu ada lebihan. Ada lebihan untuk menafkahi orang yang wajib dinafkahinya. Itu dia. Wa syamala zalika, dan mencakupi akan yang demikian itu, meliputi akan yang demikian itu, dikatakan keadaan harta itu ada lebihan. Ahlad darurati minal muslimina walau min ghairi akaribihi, yaitu harta dia itu lebihan, ada lebihan untuk menafkahi orang yang wajib dinafkahinya, dan termasuklah antara orang yang wajib dinafkahi itu apa? Ahlad darurati minal muslimin, yaitu orang-orang yang dalam keadaan terdesak. Orang-orang yang dalam keadaan terdesak di kalangan umat Islam. Di kalangan umat Islam. Jadi orang-orang yang misalnya fakir miskin, asnaf yang perlukan bantuan, yang perlukan bantuan ini, yang perlukan pakaian ke, yang perlukan makanan ke atau apa, itu kan wajib kita untuk menyumbang mereka, untuk memberikan bantuan kepada mereka kalau kita mampu kan. Kalau kita ada juga duit untuk menyumbang tuh. Jadi yang kelebihan harta itu maksudnya selain untuk menafkahi orang-orang yang memang sedia ada dalam tanggungan nafkah kita, juga untuk memberikan sedikit peruntukan bantuan kepada orang-orang yang memerlukan bantuan di kalangan orang Islam, walaupun itu bukan ahli kerabat kita, walaupun bukan ahli keluarga kita. Lima zakaruhu fisyar. Ini pada apa yang dah disebutkan oleh para ulama dalam kitab Asyar. Kitab Asyar ini kitab berkenaan tentang atau cara orang yang akan bermusafir. Atau cara orang yang akan bermusafir, sama ada musafirnya itu kerana jihad ke, kerana apa. Itu kitab yang membahaskan itu adalah kitab-kitab yang dikenal dengan kitab Asyar istilahnya. Jamak daripada sayr. Apa yang dibahaskan dalam kitab-kitab Siyar itu? Anna daf'a daruratil muslimina bi'it'ami ja'i'in wa kiswati 'arin wa nahwihima fardun 'ala man malaka aksar min kifayati sanah. Bahwasanya menyerahkan keperluan yang asas untuk orang Islam, bi'it'ami ja'i, itu memberi makan kepada orang yang lapar, memberi pakaian kepada orang yang telanjang dan yang seumpamanya, itu adalah kewajiban alaman malaka, ke atas orang yang memiliki kelebihan harta, min kifayati sanah, lebih daripada kecukupan keperluannya 1 tahun. Jadi ada orang yang kaya yang harta dia tu lebih daripada kecukupan untuk keperluan setahun, maka selain daripada dia memberi zakat, dia juga perlu berinfak untuk membantu orang-orang yang kelaparan, untuk memberikan pakaian kepada orang-orang yang telanjang dan lain sebagainya, daripada orang yang memerlukan bantuan dan pertolongan. Wa qad ahmala hadza ghalibun nasi hatta man yantami ila shalah, dan ini perkara ramai orang yang cuai. Ramai orang yang cuai, yang dia kenyang seorang-seorang, sementara jiran tetangga ataupun orang kampung dia ada yang kelaparan, dia tak kisah. Ramai yang cuai benda ni. Mereka tidak ada cakna, tidak ada prihatin dengan keadaan di sekitar dia. Waqad ahmala hadza, dan ramai orang yang cuai, hatta mayyantami ila shalah, sehingga bahkan orang yang dikatakan sebagai orang baik.
Orang yang dikatakan sebagai orang yang jujur, orang yang baik pun cuai juga dengan benda ni. Dia apa? Dia hanya perhati keadaan dia saja, ahli keluarga dia saja, tapi tidak perhati, tidak cakna dengan keadaan masyarakat di sekitar dia. Tu. Wa yahrumu alaihi safar. Habis tadi cerita. Habis cerita yang tadi. Artinya orang itu akan dikatakan mampu kalau hartanya itu ada kelebihan daripada kelebihan untuk memberikan keperluan kepada orang yang wajib diberikan keperluannya, wajib diberikan nafkahnya. Dan termasuk di antara yang wajib diberikan nafkah orang-orang yang memerlukan bantuan di kalangan umat Islam. Jadi kemudian wa yahrumu alaihi safar, dan haram ke atas situ orang hamba Allah yang nak musafir tadi itu, haram dia melakukan perjalanan hatta yatruka limumawwanihi, sehingga dia meninggalkan bagi orang yang dinafkahinya itu tahu kecukupan makanannya, kecukupan makanan orang yang ditinggalkan itu, muddata zihabihi wa iyabihi, dengan sekadar tempoh pergi dan baliknya. Jadi katakanlah dia nak pergi haji 40 hari, maka dia kena pastikan orang dekat rumah dia tu, anak-anak dia, isteri dia apa semua tu, itu dah cukup makan untuk 40 hari. Macam tu. Naam, ya. Yukhayyiru baina talaqi zaujatihi, yukhayyaru, maaf. Naam, yukhayyaru, dia boleh naam yukhayyiru, betul yukhayyiru. Naam yukhayyiru, naam ya, dia boleh memilih. Si orang yang nak pergi musafir tu boleh memilih. Yukhayyiru, dia boleh memilih. Baina talaqi zaujatihi, antara menceraikan istrinya, wa tarki mu'natiha, dan juga meninggalkan nafkahnya. Jadi artinya orang nak musafir ni, dia nak musafir kan wajib meninggalkan nafkah dekat isteri dia, dekat orang rumah dia, dekat anak-anak dia yang ada di rumah. Seandainya ini hamba Allah, dia nak musafir. Tapi kalau dia musafir, dia tak ada harta yang boleh ditinggalkan untuk istrinya. Artinya memang dia ni musafir, tapi harta nak belanja isteri tak ada dekat rumah. Macam mana? Maka dia boleh memilih. Yukhayyiru, dia boleh memilih sama ada dia talak istrinya. Dia talak istrinya. Kalau ditalak istrinya, maka dia tak perlu meninggalkan nafkah untuk isteri. Sudah ditalak, kan tak wajib bagi nafkah. Maka kalau tak wajib bagi nafkah, dia boleh musafir dengan tenang. Begitu. Sama ada dia cerai istrinya. Artinya kalau dah dicerai isteri tak wajib diberikan nafkah. Maka dia akan musafir dengan tenang sebab istrinya dah dicerai dan tidak ada kewajiban bagi nafkah. Tidak berdosa dia pergi musafir pada ketika itu. Ini cerita musafir haji ya. Musafir yang lain lagi lah. Haram. Ini yahrumu alaihi safar, haram katanya musafir haji lah di sini maksudnya. Safar tu alif lam al-ahdiyah itu sebut cerita sebelum kan cerita haji. Yahrumu alaihi safar, haram katanya musafir, yaitu musafir haji yang wajib tadi tu, hatta yatruka limumawwanihi qutahu muddata zihabihi wa iyabihi, sehingga dia meninggalkan untuk orang tanggungannya itu makanan yang cukup untuk setempoh dia pergi dan balik. Jadi katakanlah 40 hari, maka 40 hari pergi dan balik dia tu, itu mesti ada makanan yang cukup. Naam ya, kalau seandainya dia akan memilih, yukhayyiru, dia boleh memilih baina talaqi zaujatihi, antara menceraikan istri dan meninggalkan nafkahnya, meninggalkan belanjanya. Jadi kalau dia ceraikan istri, artinya dia tidak wajib meninggalkan nafkah, dia tidak wajib meninggalkan belanja untuk istri di rumah. Sebab dah dicerai. Dia tidak berdosa musafir haji pada ketika itu. Atau kalau dia tak nak cerai isteri, watarki mu'natiha, tinggalkan nafkah di rumah, kena usaha nak tinggalkan nafkah di rumah, kena usaha tinggalkan belanja untuk isteri dekat rumah.
Kalau tidak meninggalkan tak boleh pergi. Itu dia. Qalahu Ibnu Hajar, ini dinyatakan oleh Imam Ibnu Hajar Al-Haythami, intaha daripada Ba'syin, kutipan daripada Ba'syin dalam kitab Busyral Karim. Cuma tegak terlampau lah kan, apa, memilih mencerai isteri daripada bagi belanja dekat isteri. Melampau lah. Cuma pada zaman dahulu ini berlaku. Kenapa berlaku? Sebab orang pergi haji pada ketika itu dah dikira hilang dah dikira mati dah. Sebab perjalanan haji pada ketika itu kan makan tahun, makan bulan, makan tahun. Nak naik kapal kan, nak naik kapal ni berapa bulan baru sampai ke Mekah dulu tuh. Nak naik kapal laut. Ada 3 bulan ada. Dan perjalanan pun susah pada ketika itu. Jadi ada di antara orang yang tak sanggup kalau nak tinggalkan nafkah dekat isteri untuk isteri dia. Kalau nak menempuh 3 bulan ni, duit nak 3 bulan untuk orang rumah ni, banyak ni. Masya Allah, tabarakallah. Jadi dia tak sanggup, akhirnya dia memilih untuk menceraikan isterinya. Berlaku pada zaman dahulu. Kalau zaman sekarang ni melampau lah. Kalau setakat 40 hari je tinggal orang rumah lalu nak cerai kan. Untuk apa pergi haji ni? Baik tinggalkan belanja 40 hari, berapa belanja? Lebih kurang. Kan standard je, bukan mahal pun. Tapi kalau seandainya berlaku, itu dia ada pilihan. Kalau tak nak bagi nafkah, ceraikan isteri. Kalau tak nak ceraikan isteri, kena bagi nafkah. Kalau tak nak bagi nafkah, tak boleh pergi. Itu dia. Qala Ibnu Hajar, dan intaha daripada Ba'syin itu dalam kitab Busyral Karim. Kemudian mas'alatu ba. Mas'alatu ba. Yalzamu. Yalzamu. Yalzamu ni lazim, mesti, wajib. Yalzamu syakhsu sarfa mali tijaratihi wa bai'i aqarihi fil haji. Yasiru bizainika mustati'an. Yalzamu syakhsu, mestilah seseorang itu menggunakan. Yalzamu syakhsu sarfa mali tijaratihi, menggunakan harta hasilan perniagaan dia. Wa bai'i aqarihi, dan hasil jualan tanahnya dia fil haji, untuk pergi haji. Jadi kalau ada orang meniaga, kemudian ada pendapatan daripada perniagaan dia, kalau dia menjual tanah misalnya, ada dapat pendapatan daripada jualan tanah dia itu, maka itu kena guna untuk pergi haji. Yasiru bizainika mustatian, karena dengan dua perkara ini dia dah jadi orang yang mampu. Dikira sebagai orang yang mampu. Dikira sebagai orang yang mampu. Dengan asbab dia ada punya harta perniagaan, dengan asbab dia ada harta jualan tanah. Itu dia dah jadi orang, dikira sebagai orang yang mampu macam tu. Maka ada harta itu, maka dia kena guna untuk pergi haji. Bi khilafi kutubil fiqh, ini berbeza halnya kalau misalnya pelajar yang hanya punya kitab-kitab fiqh. Jadi pelajar ni ada kitab. Kitab tu kan ada harga. Kitab Majmu' berapa harganya, kitab Tuhfah berapa harganya, kitab Hasyiah Sarwani berapa harganya, kan mahal-mahal kitab-kitab fiqh tu. Tapi harta yang dia ada cuma kitab fiqh je. Kitab-kitab je yang ada. Jadi kalau seandainya kitab-kitab ni dijual oleh pelajar tu, banyaklah duit dia. Tapi karena dia ada seorang pelajar agama, takkanlah dia nak jual kitab. Takkanlah dia. Sedangkan kitab inilah yang menjadi asbab dia boleh belajar, asbab dia boleh mengaji. Maka tidak dikira sebagai orang yang ada istitoah dia pada ketika itu. Sebab apa? Sebab kalau nak dapatkan duit kena jual kitab, lepas tu dia tak boleh mengaji lah jadinya. Maknanya tidak dikira sebagai orang yang ada istitoah pada ketika itu. Bi khilafi kutubil fiqh, bi khilafi kutubil faqih, ini berbeda hanya dengan kitab-kitabnya orang faqih. Orang faqih ni banyak kitab, kan kitab tu harga dia mahal-mahal. Tapi harga dia cuma kitab je. Tak ada harta yang lain, maka dia tak kena nak jual kitab untuk pergi haji. Wa khailil jundi, begitu juga kudanya tentera. Wasiyabil tajammuli, begitu juga dengan
Siyabit tajamul, pakaian perhiasan, pakaian perhiasan. Wa alatil muhtarib, alat orang yang bekerja, perkakas orang yang bekerja, peralatan orang yang bekerja. Wa huliyil mar'atil laiki biha al muhtajati litazayyuni bihi adatan, dan juga perhiasan perempuan yang memang sewajarnya untuk itu perempuan, yang diperlukan oleh itu perempuan untuk berhias dengan itu perhiasan secara adatnya, kebiasaannya. Fala yu'addu sahibuha mustati'an, maka pemilik-pemilik kitab, pemilik kuda, fakih yang punya kitab, tentera yang punya kuda, baju yang dimiliki untuk berhias, alat yang dimiliki oleh pekerja, perhiasan perempuan yang memang diperlukan untuk berhias pada kebiasaannya, itu tidak dikatakan, tidak dibilangkan pemiliknya itu sebagai orang yang mampu. Maka ketika mana dia tidak dibilangkan sebagai orang yang mampu, wala yalzamuhu bai'uha fil fitrati ibtidaan kal kafarati wa samani ma dzukira kahiyya. Maka tidak lazimlah, tidak wajiblah ke atas dia untuk menjual barangan kitab tadi, menjual kuda tadi, menjual pakaian, peralatan tadi, itu tidak wajib dia menjualnya. Untuk menunaikan zakat fitrah, ibtidaan memang pada mulanya memang langsung tak wajib. Kal kafarat, seperti mana juga untuk bayar kafarat pun juga langsung tak wajib. Menjual untuk semata-mata bayar fitrah, untuk semata-mata bayar kafarat ataupun untuk pergi haji. Wasama ni mazukira kahiyya, dan duit apa yang disebutkan tadi, hasil penjualan tadi pun tak wajib digunakan untuk bayar fitrah, tak wajib digunakan untuk bayar kafarat, tak wajib juga digunakan untuk pergi haji. Sebab apa? Sebab dia tidak dikira sebagai orang yang mampu, karena menjual barangan yang memang menjadi keperluan daruri dia untuk kelangsungan pekerjaan dia. Naam yakhtaliful hukmu fin nafisi wal muqarrar. Berbeza hukum. Memang ada perbezaan hukum antara barangan berharga dengan barangan al-muqarrar, barangan biasa. Memang ada perbezaan harga antara barangan berharga dengan barangan biasa. Perbezaan hukum barangan biasa dengan barangan yang berharga. Fa idza kana yumkinuhul ibdalu bila ikin wa ikhrajut tafawuti lazimahu dzalika fil haji wal fitrah lal kafarah. Kalau seandainya mungkin untuk dia menggantikan dengan barang yang layak, dengan barang yang standard, kemudian dia keluarkan selisih nilainya itu, lazimahu dzalika, maka lazimlah, wajiblah dia dengan yang melakukan yang sedemikian dalam masalah haji dan mengeluarkan zakat fitrah, tidak wajib pada masalah kafarah. Jadi misalnya kitab misalnya, katalah seorang fakih nih, seorang pelajar nih, seorang ustadz nih, misalnya dia ada kitab majmu'. Majmu' yang dia punya nih majmu' yang cetakan yang paling mahal. Cetakan yang paling mahal harganya berapa? Harganya dia punya majmu' yang cetakan yang paling mahal nih, katakanlah harganya 3.000. Ni cetakan yang terbaik Darul Faihaq misalnya, harganya 3.000. Kemudian yang cetakan terbaik yang harga 3.000 ni dia jual. Dia jual. Lepas tu dia belikan apa? Dia belikan majmuk yang biasa-biasa sahaja. Cetakan Maktabah Taufikiyah 500. Kan? Jadi dapatlah dia keuntungan di situ 2.500 kan? Dia jual cetakan majmuk, cetakan terbaik Darul Faihaq 3.000. Kemudian dibelikannya majmuk cetakan Maktabah Taufikiyah 500, ada keuntungan 2.500, itu ada selisih 2.500. Nah, ada duit lebih nih. Macam mana? Maka yang duit lebihnya tu 2.500 tu dia mesti kena guna untuk bayar zakat fitrah. Dia sebenarnya tak wajib berzakat fitrah pada ketika itu. Kalau di sananya dia tak jual majmuk pun, majmuk yang Darul Faihaq yang 3.000, katakanlah harta dia satu-satunya majmuk harga 3.000 ni, tak ada harta yang lain. Dia tak wajib pun sebenarnya jual majmuk tu untuk bayar zakat fitrah, tak wajib pun. Tapi kalau seandainya dia jual, kemudian dibelikannya majmuk yang murah yang harga 500, maka ada baki 2.500 tu, maka bila ada baki macam tu wajib dia bayarkan ke zakat fitrah. Bayar zakat fitrah. Kena tolak untuk bayar zakat fitrah 14 ya misalnya, 7 ya misalnya. Tu lagu tu.
Lal kafarah, tidak dengan kafarat. Kalau kafarat memang tak wajib. Tak wajib bayar kafarat sekalipun ada lebihan pada ketika itu. Jadi seperti itu. Atau misalnya dia ni punya apa? Dia ni tukang tukang masak nasi Arab misalnya. Dia tukang nasi kan ada peralatan dia, ada panci dia, ada periuk dia, ada apa? Kan dia tak wajib jual itu untuk pergi haji kan, sebab itu ada alat peralatan dia untuk kerja. Tak wajib dia jual itu untuk pergi haji. Tapi ternyata entah kenapa satu ketika alat peralatan ni memang alat peralatan yang terbaik. Dia beli dulu beli dia harga 100,000 dia beli. Dia beli harga 100,000. Semua peralatan masak nasi Arab dia ni harganya dia beli 100,000. Kemudian dia pun jual dengan harga 100,000 tadi tu, dia jual dapat 100,000 balik. Kemudian dibelikannya dengan peralatan yang murah, dengan peralatan yang biasa-biasa saja, harga 50,000. Ada baki duit 50,000, maka 50,000 yang baki ni kemudian misalnya wajiblah dia guna untuk bayar kos perjalanan haji 30,000, katakanlah macam tu. Seperti itu. Itu pada haji dan fitrah wajib digunakan sedemikian, bukan pada masalah kafarah. Kafarah tak wajib langsung. Wa mata saratil mar'atu ajuzan, masanya pun dah habis. Ambo kembalikan semula dekat Al-Fadil Ustaz Rosmadi. Wallahu a'lam.